Assalamualaikum Nama saya Muhammad Syarizat B. Muda Bernombor KBJ 2002 11071 Assalamualaikum Sebagai pengenalan Nama saya Ahmad Zafiq Araf bin Ahmad Zulkifli bernombor matrik KBJ 2002-11186 Assalamualaikum Nama saya Muhammad Alizuddin bin Amran bernombor matrik 2002-11186 KBJ 2002 107 Sebagai pengenalan, nama saya Muhammad Aikal Iman bin Muhammad Jailani, nombor metrik saya KBJ 2002-10724. Oleh itu, saya bersama dengan ahli kumpulan saya ingin melakukan sebuah video dokumentari mengenai sebuah tempat keagamaan bagi penganut Hindu tempat keagamaan yang dipilih oleh kumpulan kami ialah Batu Cave. Oleh itu, saya berharap video ini dapat memberi manfaat kepada semua orang. Terima kasih. Mengenai latar belakang tempat yang dipilih oleh kumpulan kami, Batu Cave merupakan bu bukit batu kapur yang mempunyai satu siri gua dan kuil gua di daerah Gombak, Selangor, Malaysia. Bukit dan gua di tempat ini mengenungi banyak jenis flora dan fauna termasuk haiwan terancam. Seperti monyet, batu kapur yang membentuk di batu cave dikatakan terhasil sekitar 400 juta tahun dahulu. Terdapat beberapa pintu masuk gua yang telah digunakan sebagai tempat pelindungan oleh orang asli. Temuan yang turut mengaitkan batu cave dengan kisah si tanggang pada awal tahun 1860 ketika Malaysia mulai tumbuh sebagai negara berkembang di bawah pemerintahan kolonial, imigran dari Tiongkok banyak berdatangan untuk bekerja dan mencari kotoran burung dan kelawah dari gua-gua untuk pupuk. Pada tahun 1870-an, sebuah gua menarik perhatian penguasa kolonial Inggeris dan bahkan naturalis dari Amerika. Pada tahun 1891, mulai terjadi ledakan pengunjung pada tempat tersebut. Di antaranya adalah pendagang India dan pendiri kuil K. Tambosami Pilai. Terpersona oleh mulut gua yang sangat mirip dengan kepala tombak dari syurga, lalu Pilai memperjuangkan untuk dijadikan sebagai tempat pemujaan bagi Dewa Perang Hindu yang membawa tombak syugawi iaitu Dewa Murugan. Sejurus memasuki di pintu hadapan batu K, kita sudah dapat melihat sebuah patung gergasi berwarna emas dengan ketinggian 42.7 meter. Patung tersebut merupakan sebuah simbolik kepada Dewa Murugan yang merupakan Dewa Hindu yang terkenal di kalangan orang Tamil di negara bajian Tamil Nadu di India dan Sri Lanka. Dia merupakan Dewa Perang dan Pelindung Negeri Tamil. Tambahan juga, Dewa Murugan adalah patung Dewa Hindu yang tertinggi di Malaysia dan yang kedua tertinggi di dunia selepas patung Kailasnath Mahadev Sekitar radius 200 meter berhadapan dengan Batu Kif, kita sudah dapat melihat patung ini. Untuk pengetahuan sekitar 2.5 juta ringgit Malaysia telah dibelanjakan untuk membina patung ini. Batu Kif terdiri daripada tiga gua utama dan beberapa gua kecil. Gua yang terbesar dikenali sebagai Kedrel Kif atau Gua Kuil. Di dalamnya terdapat sebuah kuil Hindu untuk sampai ke gua ini, pengunjung perlu menaiki 272 anak tangga. Keunikan tangga di Batu Cave ini merupakan salah satu faktor tempat ini menjadi tarikan pelancong. Pada kaki bukit terdapat dua lagi gua kuil iaitu gua galeri seni, art galeri cave dan gua museum, museum cave. Kedua-dua penuh dengan arca-arca dan lukisan Hindu. Dalam perjalanan ke gua Ramayana, terdapat tugu dewa Hanuman yang setinggi 50 kaki serta sebuah kuih yang didedikasikan untuk Dewa Hanuman. Gua Ramayana menggambarkan cerita Rama dalam cara kronik sepanjang dinding dan tidak teratur. Struktur gua yang maha indah dengan pemandangan stalaktik dan stalagmit di dalamnya. Terdapat banyak patung-patung yang membentuk cerita yang sesendiri tentang kepercayaan Hindu memenuhi dinding-dinding dalam gua ini. Selain itu, terdapat juga sambutan perayaan yang menarik di sini seperti perayaan Tai Pusam. Batu Kif juga merupakan tempat untuk menyambut perayaan Tai Pusam secara besar-besaran. Tai Pusam merupakan perayaan yang disambut oleh penganut yang beragama Hindu di seluruh dunia. Bagi menghormati Dewa Hindu, Dewa Murugam dan juga dikenali sebagai Dewa Subramaniam, Tai Pusam dirayakan pada bulan Tai ia ini jatuh pada bulan ke-10 dalam kalendar Tamil pada hari Thaipusam bulan penuh melintas bintang terang tujuan dan objektif sambutan ini sentiasa menjadi tanda tanya kaum-kaum lain oleh sebab itu saya ingin berkongsi maklumat bahawa hari Thaipusam merupakan hari menunaikan nazar dan menebus dosa atau memohon ampun atas dosa-dosa yang telah dilakukan sepanjang tahun. Bukan semua penganut Hindu akan menunaikan nazar. Nazar ini ialah memohon hajat kepada Dewa Murugan dan jika permohonan dikabulkan, maka satu acara tertentu diadakan sebagai tanda kesyukuran. Biasanya murid yang akan menduduki peperiksaan Wanita yang berhajat untuk mengandung tetapi belum mendapat kurniaan ilahi Lelaki yang meminta nazar semoga ibu bapanya selamat daripada pembedahan wa sakit merupakan antara faktor utama pengandut Hindu memohon nazar. Pada hari itu, mereka akan membawa susu yang diisi dalam belanga kerana susu itu dianggap paling suci. Susu ini diisikan dalam belanga tembika atau kini dalam belanga aluminium. Belanga berisi susu ini akan dihias dengan pelbagai corak, warna, daun dan benang. Belanga ini akan dijunjung di atas kepala dari luar kuil hinggalah ke dalam kuil. Walau bagaimanapun, bukan semua penganut Hindu membawa belanga berisi susu ini. Hal ini demikian kerana pembawa belanga bukanlah kewajipan dalam meraihkan kebesaran Tuhan. Maruga Berbagai cara menyediri diri bagi menunjukkan mereka memohon ampun. Antaranya ialah berjalan di atas kasut berpaku. Mereka melangkah perlahan-lahan mendaki tangga-tangga kuil hingga tiba ke posisi patung dewasa murah dalam gua batu kef. Ada juga yang mencucuk panah besi pada dedah dan, dip dan pipi dari kiri ke kanan dengan panah pendek dan panjang. Ialah yang lain pula mencucuk belakang mereka dengan puluhan mata pancing yang bersaiz 10 SM. Mata pancing itu disangkut dengan buah limau nipis yang teramat pedih rasanya. Ada juga mata pancing itu bertali dan ditarik oleh para pembantu. Boleh dikatakan semua mereka berada di dalam keadaan separuh sedar. Ada juga yang percaya dewa yang memberi kuasa kepada mereka untuk membuat demikian dan mereka seolah-olah jalan terumban ambing dan berada dalam keadaan separuh sedar. Amalan ini amat dipandang berat dalam perayaan ini. Pada tahun 2007, perayaan Tai Pusan sahaja menarik lebih daripada 1.5 juta penganut, menjadikannya salah satu perhimpunan terbesar dalam sejarah dunia. Sebagai kesimpulannya, Batu Kif juga dikenali sebagai tempat keagamaan yang menarik perhatian dari seluruh pelusuk dunia dan merupakan sebuah tempat untuk menyambut perayaan Tai Pusan. ini amatlah unik sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum kita haruslah berfikiran terbuka dan mempelajari setiap perayaan bagi setiap kaum di Malaysia serta menghormati setiap kepercayaan kaum di negara ini supaya Malaysia dapat melahirkan rakyat yang bersatu padu. Berpengetahuan tinggi seperti negara-negara luar yang terkenal dengan kebijaksanaan mereka. Contohnya, perayaan Teh Pusam yang merupakan salah satu perayaan yang utama di Malaysia. Sekian itu sahaja daripada saya dan ahli kumpulan yang lain. Kami semua berharap video dokumentari ini dapat memberikan manfaat kepada orang yang menontonnya. Terima kasih.